Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Yunus Sabri dalam dunia 11 pagi. Arab Saudi mula membuka pendaftaran haji untuk warga asing yang menetap di negara itu. Hanya individu berusia 20 hingga 65 tahun serta tidak menghidap penyakit kronik seperti kencing manis dan jantung dibenarkan berdaftar. Pendaftaran dibuka hingga Jumaat. Tahun ini kerajaan Arab Saudi hanya membenarkan ibadah haji dilaksanakan dalam skala kecil melibatkan kira-kira 1000 jemaah. 70% kuota ditetapkan untuk warga asing manakala 30% kuota untuk warga tempatan. 3,172 kematian dan 177,799 kes baru COVID-19 dilaporkan di seluruh dunia dalam tempoh 24 jam lalu. Ini menjadikan angka kematian meningkat kepada 535,025 dengan sekurang-kurangnya 11,522,750 kes direkodkan di 196 negara dan wilayah. Menurut statistik yang dikumpulkan agensi berita AFP negara yang mencatat kes kematian tertinggi dalam tempoh berkenaan ialah Brazil dengan 602 orang. Ini diikuti India 425 dan Amerika Syarikat 362. Sementara itu, Perdana Menteri Palestin Muhammad Stayh menggesa Israel menutup semua pintu lintasan tebing Barat bagi mengawal penularan COVID-19. Beliau berkata kadar jangkitan di wilayah Palestin telah mencapai tahap yang amat membimbangkan disebabkan beberapa faktor, antaranya kawalan yang lemah di lintasan sempadan. Setakat ini terdapat lebih 4200 kes jangkitan COVID-19 dengan 16 kematian dilaporkan di tebing Barat. Amerika syarikat tidak akan membenarkan pelajar asing tinggal di negara itu sekiranya semua kelas dijalankan secara dalam talian semasa musim luruh. Menurut kenyataan penguatkuasaan Kastam dan Imigresen, pelajar yang berhasrat untuk terus tinggal di Amerika perlu mengambil langkah seperti bertukar sekolah atau kursus yang menawarkan pengajian secara bersemuka. Jika tidak, mereka bakal berdepan tindakan imigresen termasuk diusir. Pada masa ini terdapat lebih sejuta pelajar antarabangsa yang lanjutkan pelajaran di Amerika Syarikat China menandatangani perjanjian perdagangan senjata ATT yang ditolak Amerika Syarikat. Perjanjian yang diluluskan Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa Bersatu pada 2013 itu bertujuan mengawal dan memantau perdagangan senjata termasuk pesawat tentera ke zon konflik. Menurut Duta China ke PBB, Zhang Jun, langkah Beijing itu menunjukkan kesungguhan China mengekalkan rejim kawalan senjata antarabangsa dan mendukung multilateralisme. Katanya Beijing hanya membenarkan akan eksport senjata kepada negara berdaulat bukan kepada individu atau pertubuhan Dua pegawai tinggi tentera Myanmar dipecat susulan tragedi banjir lumpur di sebuah lombong jid di negeri Kachin yang meragut sekurang-kurangnya 174 nyawa. Kenyataan tentera yang dimuat naik dalam laman Facebook memaklumkan pemecatan Menteri Hal Ehwal Keselamatan dan Sempadan Kachin, Kenal Ne Lintun dan seorang lagi komanda yang tidak dinyatakan identitinya. Jurucakap tentera Brigadier General Zhao Mintun menjelaskan mereka dipecat kerana gagal melaporkan kejadian pencerobohan robohan di kawasan larangan. Gempa bumi kuat berukuran 6.6 pada skala Richter melanda luar pantai Pulau Jawa Indonesia awal pagi tadi. Menurut Pusat Kajian Geological Amerika Syarikat, pusat gempa dikesan kira-kira 100 km dari Bandar Batang pada kedalaman lebih 500 km. Kemungkinan berlaku kerosakan atau kemalangan jiwa adalah rendah. Sekurang-kurangnya 8 orang dipercayai maut selepas dua pesawat ringan bertembung di negeri Idaho, Amerika Syarikat. Sejurus bertembung, kedua-dua pesawat terjun ke terjunam ke dalam tasik d'Alene yang menjadi destinasi pelancongan popular ketika musim panas. Syarif Ketenai County Ben Wolfinger mengesahkan tiga mayat telah ditemukan. Identiti mangsa bagaimanapun belum dapat dikenal pasti. Sukan bola sepak Liga Perdana Inggeris aksi tunggal awal pagi tadi menyaksikan Tottenham Hotspur menewaskan Everton 1-0. Kemenangan kedua dalam 10 perlawanan terakhir itu menyaksikan Tottenham melonjak ke kedudukan ke-8 dengan 48 mata, 1 mata di belakang Arsenal. Dalam saingan La Liga Sepanyol, Sevilla mengukuhkan kedudukan di tangga keempat selepas mengalahkan Ibar 1-0. Dengan berbaki empat lagi pelawanan, Sevilla kini mengumpul 60 mata, 6 mata di hadapan Villarreal. Sekaligus mencerahkan harapan untuk layak ke Liga Juara Eropah musim depan. Sekian berita disunting oleh Haslinda Hassan. Assalamualaikum, salam sejahtera.